Henshi, Uma Jimmy here. Welcome back. Welcome back and welcome back to Inside. Sorry gang, aku tahu aku hilang dalam masa yang lama. Sangat-sangat lama. 3 minggu maki lah. So welcome back. Uma Jimmy here. I hope you guys still remember me. Hope you guys still enjoy me. So kita sambung gang. So sekali lagi dengan aku bagi nama dia Cumi ke Bau-Bau. Terus aku Bau-Bau buat. Alright. Okay, kita masuk terus puzzle. Cantik kan? I like puzzle. Oh, yeah. Ha? Oh. Wait. Game ni antara game favorite Jason Tekai yang mana tak tahu aku minat dia dan dia yang inspire aku untuk buat YouTube. So game ni one of the best game pada dia. Hehe. Ini oleh lah. Oleh lah. What now? Mungkin kali ni aku buat lama sikit daripada sebelum ni sebab jelah aku tinggal pun lama kan. Let's go. 3 minggu mak aku tinggal. So dia sebab aku busy dengan konvo. Masa aku start tu aku betul-betul lagi seminggu nak konvo. So aku pergi raptai sini-sini semua. Lepas tu selepas daripada aku konvo tu aku banyak busy dengan anime event. So kepada siapa-siapa yang tak tahu, aku ada buat stream juga kat Facebook. So aku update semua benda aku ada semua kat Facebook. So yang mana tak check dekat akun Facebook tu boleh dah check. Oh ya, aku lupa kereta ada dalam ni. Aku tak tahu lah. Yang sebelum kita masuk tu kena nampak ada orang ramai orang batu kat luar. Aku perlukan teori korang tak ada game ni macam ni. Budak dia memang gila lah. Budak dia memang gila punya hard style punya budak. Oh no. Aku tadi dia jatuh pun. Alamak. Sekejap, aku memang kena jatuh ke? Ah, man. Aduh, tolong aku buat benda betul. Aku memang kena jatuh kan, betul tak? Sekejap, aku memang kena jatuh ke tak sebenarnya jadi? Ya kot, ya kot. Sebab kita nak masuk dalam crowd tu. Aduh, aku rasa siap menyesal pula aku lompat tadi tu. Dua ni tak sedar ke aku dekat sini? Lagi. Kenapa diorang beratu dan kenapa diorang semua serentak dan kenapa macam berkawat dan sebagainya. What do we have here? Nothing. Let's go up. Ha? Oh. Boleh tarik ke? Boleh tarik. Alright. Let's go. Okay. What do we have here? Orang tu mati ke apa? Okay, something bad can happen here. Aku rasa ada something bad can happen. Okay, tuan nenek. Tak sisi aku pergi chat. Tak sisi aku pergi chat tu. Okay, kita pergi buka dosis tadi tu. Aku rasa benda belakang tu yang macam robot tu yang akan bunuh kita. Okay, nice. Kan, nice. Hehe. You didn't see me, but here I am. Boleh, jadi kita jadi safety kaya kata game ni dia punya sound design dia gempak. Bagi aku, boleh lah. Oh,
Kenapa muzik dia macam ni? Apa? Apa? Tak ada pula jatuh. Oh shoot, oh shoot, oh shoot, oh shoot, oh shoot. Oh shoot, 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 oh shoot. Alamak. Alamak. Oh shoot. Oh shoot, kita kena ikut dua orang. Okay. One, two. Alamak, alamak. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Okay, sembilan lagi, sembilan. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Hehe. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Kenapa buka dulu macam pelik semacam tu? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Woo, selambat sana tak? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Ooh, sikit lagi. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Apa? Apa hal tengok aku je? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Say. Say. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Say. Say. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Aduh, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Okay. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Kau nak buat eksperimen ke apa sebenarnya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oh, macam eksperimen. Ui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, shoot. Lari, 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 lari. Babing, budak ni kau tak mati ke siap? Okay, now what? Oh, kau kejar aku lagi. Hehehe. Oh, shoot. Now. Hahaha. Aku tak ada lompat ke. Hands up. Woo. Woo. Hehehe. Tapi anjing dia dah macam pelik tu. Aku boleh tolak ke? Boleh, kejap. Okay. Eh, kejap. Aku tak ada berhenti kot kat situ. Selamat aku tengok. Okay. Okay. Selamat aku tengok. Tuh, kalau korang ada cadangan game macam ni, which is game 2D puzzle, or game puzzle lah, daripada kat situ. Please beritahu aku. Eh, jap. Ada secret ke? No. Tolong beritahu aku. Aku minat game macam ni. Macam game Limbo kan. Game ni pun developer yang sama daripada Limbo. So aku minat. Let's go. Aku minat the environment dia. Memang jauh-jauh lagi daripada Limbo lah. Okay, kenapa aku kena turun sini? Eh tak, aku tak boleh turun ni. Jap. Wait, what? Jap, aku main sini. Ha. Huh.
Kejap. Kalau aku kawal kau, kau kawal aku. Kau kawal siapa? Oh. Hai. Okey. Tiga. Okey. Eh, hey, kau. Oh, very nice, Basil. Very nice, very nice. Oh, music dia pakai Ghostbump tu. Okay, now what? Okay, ada orang kerja. Apa sebenarnya function macam pengawal ni? Dan kenapa orang tak sedar? Oh. Okay, we need time eh. Alamak, dia nampak kita ke? Okay, ke situ eh. Alamak, dia dah nampak kita lah. Oh, oh, oh. Okay. Go. Oh, air. Okay, stop. Naik. I want secret. Double grab. Okay, you. Yep. Oh shoot. Okay, aku tak tahu aku perlukan ke tak benda ni, but aku buat. Perlu ke benda ni? Tak apa ni? Memang budak dia punya survival expert lah aku rasa. Oh, memang kita perlukan benda ni. Nice. Sekejap. Do you have anything more? No. Oh no. Naik. Gila benda ni, my expert lah buat survival ni. Okay. What do we have next? Okay. Okay, sebelum tekan kita kena check environment dulu. Okay, memang kena tekan. Dan kenapa aku tekan aku tak tahu. Oh, tak ada masuk lagi. What? Sekejap. Macam mana aku lagi kat tali tu? That tali, how? Aku rasa aku dah nampak apa Zeri kat sini. Tapi aku tak tahu apa fungsi tadi tu. Sekejap. Aku rasa macam ni je apa Zeri dia. Ha. Tapi apa fungsi tadi kat luar tu? Oh, okay. Faham. Ni punya kita bukan. So. Oh, apa tu? Lampu apa tu? Tak, aku minat Genshin ni tau. Dia tak ada story, tak ada apa. Kau masuk dari game ni, kau terus bina. Kau punya ikut imaginasi kau. Okay, stay situ. Ya, aku nak tengok apa dia yang aku buka sebelah ni tadi tu. Aduh, bagusnya lah budak ni. Expert pun lah bapak tu boy-boy ni. Kalau aku boleh jadi. Nah, we back here ke? Eh, aku tengok balik pula dah. Sorry, gang.
Okay, suka kan bangun tadi balik. Oh, penat kau budak ni, boleh dengar lebih nafas dia. Let's go. Eh. Oh, naik. And go. Alright. Tu KTM. Tu MRT. Wow. Ada orang. Oh. Aku belukan kau punya teori. Tak ada game ni macam mana. Cahaya apa itu? Okay, aku suggest kita tak ada kena cahaya tu. Awal. Wuih, selamat. Sampai. Itu penjara. Oh, jangan sampai sini, jangan sampai sini. Wih, sampai mat sini. Tak aci tu. Sama aku lompat balik. Tewek sia. Oh, jauh mat. Kena buka tu lagi. Kenapa ada stesen kita api kat sini? Okay, go. Awal. Masuk. Okay, nice. Aku cari secret juga. Tak jumpa lagi secret untuk video kali ni. Oh. Gila budak ni. Okay, another cahaya. Alah mati. Man. Sorry, geng. Mana sini? Alah, aku tertekan extra pula. Sorry lah, geng. Okay. Aku dah boleh grade auto tu, tak boleh punya. Okay, now. Bunyi apa tu? Weh, kita kat apa ni baik? Kita pergi bawah tanah ke apa ni? Wah, lama anjing. Hai anjing. You don't see me. Okay, selamat. Risau aku anjing tak nampak. Tak nampak ke? Aku nak secret. Tak ada secret lagi ke? Okay. Macam mana aku nak halang daripada anjing? Woohoo. Aku boleh berenang ke? Oh lambat dia boleh berenang juga. Panat first enough. Okay, bagai hujung. Hahaha. Laju juga dia berenang. Kita berlari. Okay, nice. Wah, ada lagi. Woo. Alamak.
Awal. Aw. Okey, dah sampai sini dulu semua. Sini. Bunyi apa dia tu? Awal bau-bau. Oi, bahaya ke? Aduh, buat pusing-pusing lah kita. Okay. Tu bunyi apa tu? Lu tolong gak cukup ni. Okay, cukup. Sama. Kuat kau bunyi dia. Aku nak tahu tadi bunyi apa. Dah tak ada dah bunyi tu. Weird. Okay. Very, very... Tak lah. Different. Quite different. Odd. Sound. Apa ni? Apa ni? Apa ni? Okay. Aku rasa kita kena tunggu dia. Nyorok, nyorok, nyorok. Kita kena masuk dalam kapal tu ke? Mini submarine. You don't see me but here I am. Hehehe, nice. Wow. Hello. Okay lah. Dia boleh buat apa? Oh shoot, oh shoot, oh shoot, sorry, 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 sorry. Oh ho ho, yeah. Aduh. Let's go. Hui, dia boleh main dalam air sekali, bye. Okay. Tak ada secret ke? I see something here. Kenapa macam ada benda boleh masuk tadi? Mana? Eh, bukan eh. Main bayang je. Sorry. Mabing dalam gila. Kita ke mana sebenarnya tadi? Kita kat dalam apa sebenarnya tadi? Kita nak ke mana ni? Besar apa tempat ni? Oh, situ. Okay. Aku perlukan teori korang kita perlu ke mana. Aku pun tak tahu tempat ni apa sebenarnya. Besar. Boleh kipu lagi ke? Aku tak tahu secret. Oh, tak ada lah. Aduh. Tiba-tiba di ikan besar kan, weh, segaban. Okay, let's go in here. Ow. Pun ni pun tak ada lesen memandu submarine pun boleh masuk lah. Okay, now what? Search for anything suspicious. Nothing. Nope. Mabing dalam ke tempat ni. No.
Bila kita sampai surface ni? Okay. Tak cukup lagi, tak cukup lagi. We need more power. Oh tak. Tak boleh kita buat je. More power. More power. Okay, dah tak cukup dah. Tadi, tadi, tadi. Okay. Okay, you wait there, eh? Ya, kejap, kejap, kejap. Aku cuman... Sekejap. Kan aku kena lalu tempat tadi tu? Okay, kita kisah balik. Wait there. Aduh, tolong jangan ada something dalam air ni. Seram siap aku tak suka rumahnya tu. Dalam tu. Budak ni memang gila lah. Sekejap, kita ke mana ni? Aha. Ni apa tu? Tikus. Okay, now what? Sekejap. Okay, kita tengok environment ni. Kita kena examine. Praxer. Okay, what's this? Oh, shoot. Oh, bahaya. Baca aku betul. Tengok kita boleh tempat tadi. Apa jadi? Apa function aku buat tu? Eh, tadi dah button. Oh, untuk masuk sini lah. Untuk apa lagi kan? Ini macam tempat elektrik tu. Apa bagi macam TNB punya style ni. I need secret. Give me secret. Serius ada secret sehujung. Pernah siap jalan sampai sini. Tempat ni ada di bawah tau. Aku pun tak faham lah kan. Apa ini? Wow. Okay. Sorry lah aku senyap sebab aku tengah examine teori. Wuih. Aduh, tak sampai pula aku sampai situ. Apa lagi yang aku suruh pergi sini dulu. Aduh. Ya kan, aku suruh pergi sini dulu. Aku buat lama sikit daripada sebelum ni. So, thank you so much for watching. Sorry again sebab aku tinggal dalam masa yang lama, 3 minggu. Bukan dia tertuku, aku punya content. So, sorry again. Okay, so thank you so much for watching. Yang boleh tak subscribe lagi, boleh subscribe. Support aku, yang boleh tak chill aku Facebook. Boleh check nama sama juga Odila ataupun korang boleh tekan link dekat aku YouTube channel ni sebab kat sana aku update semua aku ada buat apa hari ni, aku ada buat apa esok, aku ada buat apa minggu depan dan sebagainya. So, this is the great video. Bye. Assalamualaikum and peace, yo.